Okey. Ya, hai, selamat datang. Ha, tadi kita cendol sekarang laksa. Laksa ni famous. Jemputlah makan dulu. Dia tak boleh pecah pasal bangunan lama. Dia boleh renovate, dia maintain, dia tak boleh pecah. Itu yang kedai lagi satu kedai dia juga orang makan sampai dalam. Sikit eh. Bahana Kasim pun makan kat sini. Orang tahu yang kau kat Long kan? Dia makan cendol memang sebab.